Hi guys, saya Abang Ash and welcome back to my channel. So hari ini kita nak unboxing satu phone 5G baru daripada OPPO, iaitu OPPO A5i Pro 5G. Phone OPPO ni adalah model paling latest daripada OPPO dan kali ni OPPO pun dah upgradekan bateri yang lebih besar guna network 5G dan harga dia cuma RM799 aja. Jadi jom kita tengok apa yang best dekat phone ni dan adakah dia berbaloi atau tidak. So masa buka tu kita akan dapat user manual dan warranty card, casing, phone, SIM ejector tools, kabel Type-C dan charger 3 pin 45W. So untuk rekaan phone, kali ni OPPO dah tak guna design kamera iPhone, tapi design dia nampak macam Vivo Y29T dan rasa premium. Jadi masa pegang phone ni memang rasa sedap sebab phone ni dia tak rasa tebal walaupun dia ada bateri yang sangat besar. Lepas tu phone ni pun ada features tahan lasak dan tahan air. Jadi kalau phone ni terjatuh sikit-sikit ke terkena air hujan tu, phone ni masih boleh survive lagi sebab dia ada military grade shock resistant yang tahan lasak. Kat sebelah kanan ada volume, power dan fingerprint scanner. Kat bawah ada 3.5mm audio jack, mic, USB-C dan speaker. Kat sebelah kiri adalah tempat letak SIM dan memory card. Lepas tu dia support SIM yang jenis hybrid. Kat atas pula tiada sebarang infrared. Bergerak ke bahagian depan, phone ni didatangkan dengan skrin bersaiz 6.67 inci support refresh rate 120Hz. Jadi nak gunakan dia untuk layar movie ke scrolling tu, skrin dia memang nampak terang dan rasa smooth. Cuma yang sayangnya phone ni dia guna mono speaker dan bukannya dual speaker. Tapi phone ni dia masih support volume booster sehingga 300%. Lepas tu skrin dia adalah jenis Corning Gorilla Glass 7i dan phone ni juga ada brightness 1000 nits yang sangat terang. Jadi kalau korang kerja sebagai rider ke nak guna phone tu dekat outdoor tu, skrin dia masih nampak terang lagi walaupun kita guna phone ni bawah cahaya matahari itu. Untuk bateri dia pula, phone ni didatangkan dengan bateri sebesar 6000mAh. Jadi kalau korang nak gunakan dia untuk kerja harian kan, biasanya bateri dia boleh tahan dalam satu hari kalau kita guna 5G. Tapi kalau korang nak bateri yang lebih tahan, suggest korang guna internet 4G yang boleh tahan dekat 2 hari. Untuk charging dia pula, charging dia pun agak not bad juga sebab phone ni dia support fast charging sehingga 45W. Jadi kalau korang bangun pagi tu lupa nak cas bateri tu, kita cas dalam setengah jam lebih aja, bateri dia dah boleh dapat sampai 50% dah. Untuk UI dia pula, phone ni dia guna ColorOS 15 based on Android 15. Jadi untuk interface dia memang nampak clean, simple dan teratur. Dan untuk features yang lain pula, kadang ada features NFC, ada growth mode, splash touch dan ada outdoor mode. So kalau korang kerja sebagai food panda ke Shopee Food tu, phone ni memang ada banyak feature-features yang sesuai untuk kegunaan outdoor itu. Untuk chipset dia pula, phone ni dia guna chipset Dimensity 63005G. Jadi untuk performance harian kan, performance dia memang jauh lebih laju daripada Snapdragon 6S 4G Gen 1. Dan untuk gaming experience dia pula, gaming dia pun agak not bad juga. Sebab kita boleh main game ML, PUBG dan HOK tu tanpa sebarang isu. Tapi kalau korang nak main game yang lebih atas daripada itu, korang kena top up lah sikit untuk chipset yang lebih power. Untuk kamera dia pula, phone ni didatangkan dengan kamera 50MP untuk main kamera dan 8MP untuk kamera depan. Jadi setakat nak gunakan dia untuk ambil gambar dokumen ke send WhatsApp tu, kamera dia memang dah kira cukup okey. Dan untuk features kamera dia pula, kat dalam ada portrait mode, night mode, high res, slow mode dan support dual video. Dan ini adalah sedikit sampel-sampel gambar yang saya ambil guna OPPO A5i Pro 5G ni. So overall, berbaloi ke phone ni? Bagi saya kalau korang adalah kaki gaming, mungkin dia bukanlah the best dekat segmen ini. Tapi kalau korang tak fokus sangat dekat gaming, lepas tu main game tu cuma sekali-sekala aja, phone ni masih kira berbaloi lagi. Sebab biasanya dengan spek macam ni kan, OPPO akan jual harga dia dalam sekitar 1000 atau 1000 lebih. Tapi kali ni, OPPO dah taubat dah. Sebab dia dah offer phone 5G mereka dengan harga RM799 aja. So kalau korang nak cari satu phone 5G yang tak rasa lag lepas tu harga dia sekitar 800 saja, memang korang kena masukkan dia dalam list korang. So kalau korang berminat untuk beli phone ni, aku dah sharekan link dia dekat bawah description sana. Dan kalau korang beli produk ni daripada link yang saya tag dekat video ni kan, korang pun akan dapat diskaun voucher RM200 daripada Shopee. Kalau hari ni korang tak dapat voucher, korang pun boleh cuba lagi selepas pukul 12 malam. So, I rasa itu saja untuk video hari ni. Kalau suka video ni, jangan lupa tekan butang like, share, komen dan subscribe ya.
Bye bye and see you in the next video.